Kerajaan akan terus menyediakan pelbagai insentif termasuk peluang pekerjaan bagi memastikan tiada golongan terpinggir semasa pandemik COVID-19. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, ia selari dengan konsep keluarga Malaysia yang memberi tumpuan kepada agenda pembangunan negara selain memastikan kebajikan rakyat terjaga. Perdana Menteri berucap pada Majlis Penutupan Forum Antarabangsa Pekerjaan Nasional IPEF 2021 Anjuran Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso secara maya siang tadi. Teks ucapan beliau dibaca oleh Menteri Sumber Manusia Datuk Seri M. Saravanan. Tambahnya, IPEF 2021 adalah forum antarabangsa pertama mengenai perkhidmatan pekerjaan awam sejak Malaysia menjadi ahli Persatuan Perkhidmatan Pekerjaan Awam Dunia WEPS melalui Perkeso pada 2018. Anything that we might do to actually improve upon the event, please do check out the QR. What do you think, ladies and gentlemen?